dan petang, Bukit Layan Kenangan. Bukit Kesenangan antara lagu paling popular di kalangan penggiat Ghazal Melayu Johor pada tahun penciptaannya sehingga sekarang. Lagu ini dicipta pada awal tahun 60-an oleh seorang tokoh Ghazal bernama Mokhtar Zamzam yang merupakan anak didik kepada bapa pendeta Ghazal Melayu Johor iaitu Pak Lomak. Lagu ini tercipta sewaktu beliau memimpin kumpulan jemaah Ghazal Kampung Baru Johor Bahru. Namun, lagu ini sempat dirakam oleh kumpulan Syah Utama Ghazal Johor Bahru di mana beliau dijemput menjadi pemimpin undangan kumpulan itu pada tahun 1967. Lagu Bukit Kesenangan menjadi istimewa kerana bentuk ragam lagu ini lebih meniru penggayaan ragam Rag Basan Mukhari, Locrian Mode, Digging graves is my delight, digging graves for you to lie in. Digging graves from morn till night, I earns me living from the dying. Digging graves the whole day long, and as I dig I sing this song to anybody that comes along. Dust to dust and ashes to ashes, and thus I sing my song. dan Makam Hijaz. Menurut aktivis Ghazal, lagu ini juga sangat sesuai dan sinonim kepada penyanyi lelaki kerana bentuk lagunya sedikit garang. Namun, lagu ini juga menjadi pilihan kepada ramai penyanyi Ghazal wanita kerana keasyikan bentuk lagu ini yang boleh memukau kepada setiap pendengarnya. Kenapa Bukit Kesenangan? Apa yang senang? Pada pembayang pantun lagu Bukit Kesenangan ini ialah memuji tempat Bukit Kesenangan yang terletak di sebelah Kampung Baru, Jalan Petri, Johor Bahru, di mana keadaan kawasan tempat itu tinggi dan angin bertiup setiap masa. Pada maksud pantun lagu ini ialah merujuk kepada rintihan hati seseorang yang ditunggu tidak kunjung datang. Antara penyanyi yang pernah merakamkan lagu ini ialah Rosiah Cik pada Malam Irama Malaysia RTM 1966.
A. Samad Katin bersama kumpulan Syah Utama Ghazal Johor Bahru semasa pencipta lagu ini iaitu Mohtar Zamzam memimpin kumpulan ini untuk rakaman album keluaran RTM pada tahun 1967. Bukit Senangan, Bukit Melati, angin bertiup pagi dan redam. Bukit Senangan. Aisyah Wahid atau Aisyah Abdullah bersama kumpulan Setia Jaya Ghazal Tampoi, pimpinan Abidin Muhammad Said untuk rakaman rancangan Ghazal Radio RTM Johor Bahru pada sekitar tahun 60-an. Dan inilah sajian yang akhir berupa lagu Bukit Kesenangan dengan alunan suara Aisyah Abdullah. Bukit Kesenangan, Bukit Melati, angin bertiup pagi dan petang. Bukit Kesenangan. Ahmad Jusoh bersama kumpulan pimpinannya Seri Maharani Ghazal Muar di dalam rakaman album pada tahun 70-an. Bukit Kesenangan, bukit layang melati, angin meniup pagi dan petang. Bukit layang kesenangan. S.A. Aisyah bersama kumpulan Ros Tebrau Ghazal Johor Bahru pada tahun 80-an untuk rakaman rancangan radio RTM Johor Bahru. Orkid Abdullah bersama kumpulan Orkes Fadil Ahmad pada tahun 90-an di dalam album Kenangan Johor, Kuala Lumpur. Bukit Kesenangan, Bukit Melati, angin bertiup pagi dan petang. Bukit Kesenangan. Subari Palil bersama kumpulan Seri Muar Ghazal Muar di dalam rakaman album pada sekitar awal tahun 2000. Bukit Kesenangan, Bukit Melati, angin bertiup pagi dan petang. Bukit Kesenangan.
Jumpa